meneruskan gerak ini untuk pasukan Perak yang pastinya berbangkit kali kedua, berjaya menyamakan kedudukan. Oh, apakah ini sentuhan pertama Ye Partiban? Satu kesempatan yang tidak semudah itu, tetapi ketajaman kecemerlangan Partiban berjaya membangkitkan semangat Perak sekarang ini. Bagian pertahanan Melaka, hantaran yang baik dan Partiban! Ledakan dari Ye Partiban kembali menghidupkan suasana di Stadium Perak. Kini mahukan kejayaan yang sama bersama dengan pasukan baharunya Pahang. Nur Hakim. Dengan Nur Hakim, Partiban! Cantik dari Ye Partiban! Untuk Perak mendapatkan kedudukan jaringan yang cukup penting. Sama Karika sekali lagi. Kini Nur Hakim di bahagian sayap kiri. Ronaldo di dalam kotak penalti. Hantaran daripada Nur Hakim. Peluang. Dan 2-0 Ye Partiban. Gerakan menarik daripada Nur Hakim di bahagian sayap kiri. Dan akhirnya disudahkan oleh pemain Perak yang kini menyinar dalam beberapa minggu lepas. Kelebihan besar kepada Pahang, tapi kelebihan besar itu tiada lagi bagi saya. Dan di sini Partiban memiliki luang. Partiban! 2-0!